Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama-sama saya hari ini adalah Cikgu Rizwan. Hai Cikgu Rizwan, Assalamualaikum. Apa khabar? Hai, Cik Baik. Din. Okey, so Apa? baik alhamdulillah eh. So hari ini merupakan hari keempat eh, hari keempat My Digital Maker Virtual Fair 2020. Okey, terima kasih kepada sesiapa ataupun semua hadirin-hadirat yang mengikuti sesi pada kali ini eh. Sesi kali ini adalah Digital Heroes Workshop Day 4 by Project Mika eh. So hari ini kita ada Stamp with Tinkercad. Okey, Stamp with Tinkercad kita ada dua bahagian. Satu, kita akan tengok macam mana kita nak buat 3D design, dan yang kedua macam mana kita nak buat circuit design. So ada dua. Ada dua pelajaran hari ini, which is nak buat 3D design dan nak buat circuit design. Okey. So alhamdulillah pada tengah hari yang berbahagia ini, kami berbangga ataupun kami kami rasa gembira dapat bersama-sama dengan ikon eh, salah seorang ikon STEM di Malaysia, iaitu Cikgu Rizwan Jusoh daripada SK Kertih. Okey, so mungkin saya nak apa nak mungkin Cikgu boleh bagi sepatah dua kata sikit kepada semua yang mengikuti kita pada tengah hari ini. Silakan Cikgu Rizwan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari lah. Baik, saya Cikgu Ridwan B. Jusoh dari SK Kertih, guru penyelaraan bestari dan merangkap guru robotik lah di Kertih, dan bersama beberapa orang pelajar saya yang sedang menanti pembelajaran hari ini. Okey, Cik Arif. Boleh boleh. Terima kasih eh. So okay. kita inilah kita akan apa kita akan kupas satu-satu berkenaan dengan STEM eh, which is science, technology, engineering and mathematics eh. Dan macam mana kita boleh mengaplikasikan STEM dengan pelbagai projek-projek yang menarik eh. Salah satu adalah 3D dan juga salah satu kita boleh belajar circuit design. Okey. So di yang mana dekat dalam paparan tu kita ada Sway eh, Microsoft Sway, yang mana kita akan tunjukkan, kita tunjukkan pada hari ini. Okey, hari ini hari keempat. Keempat kita nak buat apa? Sesi pertama kita nak buat 3D design dengan menggunakan Tinkercad. Okey, so kita akan tunjuk introduction dia, macam mana nak pakai, and then kita nak buat 3D design menggunakan Tinkercad. Okey, so ini adalah gambar-gambar dia lah. Gambar-gambar dengan Tinkercad. Okey, so yang gambar ke atas ni yang ada gambar dinosaur ni adalah gambar orang cakap apa, muka hadapan. Nanti kejap lagi kita tengok Tinkercad. Okey, yang sebelah kanan ni adalah model-model yang kita boleh buat menggunakan Tinkercad eh, secara 3D. Okey, alright, so kita nampak budak bawah tu, dia pun tengah buat juga tu 3D design. Dan di sebelah kanan bawah tu adalah kita boleh buat 3D design dan kita boleh print kan kita punya design tu ke dalam bentuk 3D eh. Dan kita boleh jadikan dia model, kita boleh jadikan dia pelbagai. Okay, alright. So dekat sini kita boleh play lah. Kalau kepada siapa yang ada Sway ni, kita boleh play apa, play lah, play sekejap apa dia punya YouTube lah. Okay. Oh, hi. You like making stuff with your hands, right? Well, have you ever wondered if a computer could help you make even more? Okay, kita tengok kejap eh. Sekejap aja, 1 minit 30 saat. Your imagination can dream up. Watch this. From the very first click, you're making stuff. A thing, a mess, anything you want. The best part is, Tinkercad helps you take your designs out of the... Okay, tak apa, kita stop dulu. Okay, so nanti kemudian boleh tengok balik apa YouTube tu. Okay, apa itu Tinkercad? Okay, apa sebelum tu saya nak tahu, sebelum ni dekat sekolah kita pernah pakai Tinkercad tak Cikgu, Cikgu Rizwan? Baik, di SK Kertih, pelajar-pelajar di sini belum lagi lah menggunakan ni semua. Biasa dia orang guna 3D yang dalam window tu saja. Yang Tinkercad ni belum lagi. Belum lagi eh? Okey. Belum. So, dengan harapan perkongsian kita pada kali ni akan menambahkan lagi apa ilmu eh, menambahkan lagi ilmu dan aktiviti ya di sekolah-sekolah eh, dengan menggunakan Tinkercad. Okey, alright. So kita akan go through satu-satu apa itu Tinkercad dan macam mana kita nak bermula Tinkercad. Boleh eh? So saya akan mainkan apa slide ni sekejap. Okey.
Nampak tak saya ni? Sofa nampak eh? Sofa nampak, nampak. Nampak. Okey. So, ticket cat ni apa dia? Eh? Ticket cat ni adalah satu perisian yang free sebenarnya. Eh? Dan kita boleh gunakan untuk buat 3D design. Kita boleh buat elektronik, boleh buat coding dan macam-macam. Eh? Ha, so, guru-guru boleh pakai, anak-anak, kanak-kanak, eh? Hobbyist dan designer. Eh? Boleh gunakan ticket cat ni untuk merealisasikan eh? Idea ataupun design yang ada. Okey? So tadi tu kita dah tengok YouTube, nanti boleh tengok balik kalau ada kesempatan. So ticket ni dia buat apa? Create, design, make anything, buat program, simulation, nanti kita boleh design menggunakan code juga eh. Okay. Okay, dia buat apa? Tadi boleh buat brick. Kita boleh sebenarnya daripada 3D design tu kita boleh buat blok Lego tu sendiri ya. Kita boleh panggil brick builder. Nanti kita boleh buat Minecraft modeler pun boleh. Okay. Alright, so sekarang ni, okay. So sekarang ni saya nak terus beralih kepada live. Boleh eh? Okay, kita, boleh, boleh. Kita terus kepada live. Sudah menunggu. Ah, sudah menunggu. Awesome lah, awesome. Okay, so saya akan ubahkan screen saya kepada tiket. Okay. So, hopefully masing-masing dah bersedia eh. Apa? Anak-anak okay, di SP. Okay, alright. So sebenarnya mudah aja. Kita nak apa gunakan tiket ni. Okay. Okay, so sekarang ni nampak eh, tiket eh? Boleh eh? Nampak cikgu eh? Anak-anak nampak tak? Nampak, nampak. Nampak eh? Okay, so okay. Kita nak bermula sekarang eh. So kita mula-mula kita pergi mana? Kita pergi dekat sign in eh. Kita pun tekan sign in. Okay, alright. So boleh nampak tak bila kita sign in tu? Kan? Dia tanya kita nak gunakan account yang mana eh? Okay, sama ada kita. Students join your class. Kalau kita ada buat kelas eh, kepada cikgu, cikgu boleh buat kelas dan boleh broadcast dan murid-murid akan masuk kelas tu eh. Okay, tapi sekarang ni kita nak menggunakan sign in with Google eh. Nampak ni? Eh? Sign in with Google eh. With Google, okay. Boleh, sign in with Apple. Okay. Kita tekan sign in with Google. Okay, semua murid-murid ataupun guru-guru boleh follow. Okay, so bila sign in with Google, dia minta kita choose an account. Okay, anda sebenarnya boleh choose account berlima eh untuk kita masuk ke dalam kita chat. Okay, so sekarang ni saya pakai saya punya email lah. Email ni. Okay, ni saya pakai Google saya lah. Okay, kalau murid-murid, guru-guru boleh menggunakan berlima. Okay, berlima punya account. So, cikgu tengah buat juga ke macam mana? Ataupun ada murid-murid yang buat? Ya, cikgu? Boleh, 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 boleh. Okey, okay. Ataupun kalau cikgu dah masuk tiket, mungkin cikgu nak share ke cikgu tak masuk tiket? Tak eh? Boleh tak cuba cikgu masukkan tiket dulu? Saya nak tengok sama ada. Okey, sekejap, sekejap. Saya share screen eh. Okey, tolong share screen saya nak tengok. Sebab saya nak pastikan yang apa cikgu-cikgu dan anak-anak boleh masuk tiket eh. Okey, saya start dulu saya punya. So dekat sini kita akan sign in. Betul. Okay, sign in betul. Pergi dekat sign in with Google. With Google eh. Okay. Dan cikgu pilih apa? Email saya lah. Email MUI betul? Betul betul. Okay. Betul kan? Okay. Yeah, I'm back. Okay. Okay. Sebab ni mungkin mula-mula buka kan? Okay. Okay. So continue. Betul-betul? Nampak tu? Kan boleh buka tu? Mudah dia? Dah boleh. Okay, welcome Muhammad Rizal bin Justo. Okay. So ini bermakna eh. Maknanya sekiranya apa cikgu-cikgu, pelajar-pelajar yang dah ada akaun delima ni kan, tak payah susah nak buka akaun dah. Kan? So you boleh sign in guna you punya MOE. Okay cikgu eh? Okay, boleh, boleh. Okay, okay. So saya akan take over saya punya apa screen sekejap boleh cikgu eh? Boleh, boleh, boleh. Okay, saya take over. Saya just nak make sure nak tunjuk kepada semua orang. Guru-guru, anak-anak boleh menggunakan delima punya ID untuk masuk tinker chat. Okay? Okay, so sekarang ni saya akan share screen saya kembali. Kita akan buka tinker chat eh. Okay, alright. So kita bila buka tinker chat, kita nampak ini paparan dia. Okay?
So dekat atas ni ada tiket, dekat sini kita boleh apa tukar logo ataupun tukar kita punya gambar profile. Lepas tu kat sini ada tiket start lesson, kita boleh pergi lesson. Okey, ada kat sini ada 3D design and circuit. Okey, kita ada circuit dengan 3D design. Okey, alright. So untuk hari ni kan, untuk permulaan eh, mana-mana saya kalau kita kita guna perisian yang baru ke apa kan, kita akan belajar daripada template ataupun apa yang dah ada learning punya tutorial dekat dalam perisian tersebut eh. So dekat Tinkercad ni sekarang ni 3D design, kalau kita nak create new design kita boleh terus create new design. Okey, tapi untuk yang pertama ni boleh tak kita create dekat learn? Okey, kita tekan learn. Okey. So bila learn ni sebenarnya kan semua semua pembelajaran berkenaan dengan Tinkercad boleh dapat dekat sini. Okey, so bagus kita ikut step by step kat sini sebab dia tersusun. Okey. Dia tersusun eh. Okay. So yang pertama kita pergi kepada starter. Starters. Okey, kat sini bila tekan starter tu kita akan nampak ada 4 modul starters ni yang kita boleh buat. Kita bermula dengan okey. Jom kita okey murid-murid, cikgu-cikgu eh. Kita pergi kepada yang pertama iaitu place it eh. Kita cuba tekan place it. Okey. Macam mana cikgu di sana boleh? Boleh, boleh, boleh. Boleh eh. Boleh, murid okey. Okey eh. Ha, so kita nak pastikan semua murid-murid okey. Alright. Ha, so bila dah pergi dekat learn tadi tu, okey, and then pergi dekat pembelajaran pertama, kita nak place it. Maksudnya kita nak letakkan 3D design tu ke dalam kita punya canvas. Okey? Alright. Okey, so kita akan tunjukkan satu-satu dia punya apa, dia punya dia punya term eh, term ataupun dia punya features yang ada. Dan, saya nak kembali kepada saya punya apa slide tadi. Okey, slide saya tadi. Okey. Okey. Kita dah pergi sini, kita dah pergi sini, kita dah klik learn. Okey, nampak eh? Kita dah klik learn tadi tu. Okey. And then kita pergi sini. Okey. So yang pertama tadi dekat sebelah kiri ni kan dia ada guide eh. Untuk pembelajaran yang pertama ada guide dia, kita go satu per satu. Maksudnya kita nak place it. Kita nak letak bongkah ni, bongkah yang kat box merah ni ke dalam ni dia panggil work plane, work plane. Okey. Lepas tu follow je instruction ni nanti sekejap lagi. Okey. Lepas tu bila dah habis nanti dia akan tunjuklah kita dah siap. Okey, apa lagi kat sini? Alright. Lepas tu kita boleh continue kepada yang seterusnya. Okey. Jom. Saya nak tunjuk secara live. Kita akan buat secara live. Okey. Alright. Kita live sekali lagi. Okey. Kita live menggunakan tiket terus. Nampak cikgu eh? Tiket saya eh? Nampak, nampak. Okey. Full. Alright. So apa yang nak buat sekarang ni? Okey. Kita pergi kepada yang pertama lah. Place it. Okey, dia suruh kita place it. Dia suruh kita see the orange shape in the work plane. Okey, kita ambil ni lah. Box ni eh. Kita ambil box eh. Okey. That's a hint. Hint help guide you as you get started. Find the box shape in the shape panel on the right side of the screen. Which is yang ni lah box. Okey. Left click. Okey, kita klik pada klik kiri. And then ambil dia panggil drag. Drag. Semula. Kita ambil ni kita dragkan ke. Nampak tu? Nampak oh drag. Tu? Drag ya. Kita drag dia. Pergi masuk kat dalam. Dia suruh kita masukkan ke dalam box, box tu ni. Masukkan. Itu pun masukkan. Kita klik. Okay. Right. Continue to the next step. So kita pun klik next step. So kita ke next step. Itu yang pertama. Maksudnya kita dah berjaya. Maknanya kalau berjaya tu keluar dia punya tu. Keluar dia punya apa bintang-bintang dan semua untuk meraihkan. Okay, you did it. Great work. Okay. Apa senior student dah buat dah? Yang pertama ni. Ada ada. Ada buat. Ada pelajar tengah buat. Okay. Okay. So kita pun create done. Dah get done. Lepas tu lesson completed. Okay, so sekarang ni kita boleh continue kepada lesson yang seterusnya. Kita pun klik kepada ikut lesson yang dibagilah ni kan. Cik dia ni. Yang diberi. So dia mudah lah sekarang ni. Kebanyakannya dah mudah. Okay, dah mudah dari segi kita nak belajar. Okay. So kita pergi kepada lesson yang seterusnya.
Okey. So jangan risau cikgu-cikgu eh. Sebab dia punya apa pelajaran tu dah ada dalam certificate, boleh gunakan eh. Ini kita buat yang paling atas. Okey. So apa dia suruh buat? Dia suruh view, okey. View. Okay, let's learn how you can change the view. Instruction dia, left click and drag anywhere on the view cube and see how it change the point view. Maksudnya sekarang ni, kita klik dekat sini, kan? Kita klik dekat sini, kita boleh tengok. Ataupun kita boleh tengok dekat front. Okay, sorry. Bukan yang ni sebenarnya. Dekat sebelah atas kanan ni, atas kiri ni. Dia tu tengok ni front, nampak? Okay. Dia punya paparan dia 3D lah mas. Kita boleh tengok 3D. Ini front. Okay, ini adalah top atas dia. Okay, kalau kita pun kita tekan, kita hold. Kita boleh tengok left. Ini bottom bawah dia eh. Ini kita boleh pusing-pusing macam tu. Kita main pusing-pusing macam tu dulu eh. Okey. Okay. Boleh eh? Semua dah boleh dah tu. Ini adalah boleh, boleh. Ada yang dapat. Ada yang dah buat dah eh. Okay. Ada yang dapat. Maksudnya ni macam ni. Bila kita nampak dekat work plane ni, workplane yang colour biru ni sebenarnya adalah permukaan kepada 3D printer kita nanti. Okay? Ni permukaan kepada 3D printer. So bila kita print kita undo ada. Bila kita print kita akan dapat hasil yang macam ni lah. Maksudnya ni front dia, tu top dia, lepas tu kita ada left, kita ada right, belakang pun ada, back macam mana. Lepas tu bottom pun ada, kita nampak daripada bawah eh. Okay, tu kita boleh pusing, ada pening-pening sikit lah ni. Sebab dia 3D ni kadang-kadang memang macam ni. Okay, so yang kedua, try clicking different area of the view. Kita dah rotate tadi, dah habis dah tu. Kita tekan next eh. Okay, next apa ni? Okay, if you have a mouse with scroll wheel, kita nak zoom. Okay, for the time, okay, kita nak practice zoom eh. Nampak tu? Kalau saya ada apa, mouse yang boleh ada apa, roller mouse. Roller ni. Mouse yang ada roller tu, kan? Kita boleh pergi ke depan ke belakang untuk kita zoom eh. Okey? Boleh eh? Mana kita katakanlah kita nak pergi kita pergi zoom dia. Kalau kita nak pusing, kita boleh pusing lah guna yang tadi tu. Ni right. Ni top eh. Macam tu nampak. Okey, kita boleh pusingkan dekat dia punya box tu, kita boleh scrollkan dia untuk kita zoom in atau zoom out. Okey? Alright. Kalau ada touchpad, dia tu apa, you will zoom using a gesture. Kalau maknanya kalau kita ada touchpad kan, kita boleh gunakan touchpad kita juga. Okey? Okey, cuba kita pergi next. Kasinya ada empat step. Apa step yang seterusnya? Let's look around faster. Okey, dia suruh buat apa? Press and hold the right mouse. Okey, kita agak mouse kita tu hold yang right tu. Okey, kita cuba eh. Kita cuba lah tu. Kita pakai right mouse kita boleh move around lah. Kalau macam tadi, kita tak boleh nak move around kan? Kalau macam tadi, kita move dekat dia punya box atas kan? Cikgu boleh eh? Nampak tak? Nampak. Okay, so sekarang ni apa kita buat? Dekat dia punya work plane ni, kita just ambil right click kan? Lepas tu kita pusingkan dia. Macam tu, nampak? Okay? Right click eh? Okay, tu yang kita buat. Okay, ini adalah kita nak ajar skill-skill dulu. Supaya nanti mudah untuk kita buat kita punya modeling. Okay, kita buat design kita. Okay, apa next pula? Okay, sudah. Okay, great work. Okay, dah habis dah tu. Tu antara yang mula-mula yang kita nak buat lah. Okay, alright. So, sekarang ni kita dah boleh kita dah boleh start untuk buat sendiri. Kita tekan done. Okay, lesson completed. Tengok ada lagi tak? Continue lagi. Kita continue lagi. Tengok ada tak pembelajaran yang lain yang ada eh. Okay. So far boleh ikut tak anak? Boleh eh? So far okay. Okay, good. Boleh okay, anak-anak? Boleh eh? Seronok tak? Boleh. Dia kalau dah buat 3D design eh. Nanti kalau ada duit lebih sikit eh. Boleh beli 3D design. Nak tak beli 3D design pula? 3D printer. Dekat sekolah dah ada? Macam mana? Dekat sekolah dah ada tak 3D printer? 3D printer belum lagi. Belum. Kami sun. Dalam perancangan tu. Betul. Alhamdulillah. Okay. Sebab apa eh? Salah satu daripada elemen yang penting dalam Digital Maker Hub adalah dia panggil design and fabrication. Ya, cikgu eh? Okay. Ya, yeah, betul. Design and fabrication adalah salah satu elemen penting dalam Digital Maker Hub. Okay. So kalau Digital Maker Hub tu, seelok-eloknya ada 3D printer. Supaya kita boleh gunakan 3D printer untuk print design anak-anak ni
Okey. Satu yang bagus berkenaan dengan 3D printer, 3D design, kita boleh buat model apa saja yang kita nak. Bagi contoh, kiranya kita belajar sains, kita belajar sains. Kita belajar sains, kita nak buat roda ataupun kita nak buat gear. Okey, so kita boleh buat gear dalam bentuk design dan kita boleh printkan dia, jadilah dia bentuk gear ataupun roda. Kalau kita belajar sains hayat ataupun kita belajar pasal biologi, okay? Kita boleh ada dekat dalam internet tu orang buat 3D design, dia buat bentuk jantung, kan? So bila kita boleh buat model jantung tu, kita boleh tengok dengan lebih jelas, dan kita belajar tentang struktur jantung, jantung tu bentuk dia macam mana dia berfungsi dan sebagainya, so sebenarnya 3D design ni kalau dekat sekarang ni dah menjadi trend, adalah salah satu daripada tools ataupun alat pengajaran yang berkesan, cikgu, betul, betul, betul. Kita boleh contohnya kita belajar geografi, kita boleh buat apa modeling, kita buat bentuk bukit, kita boleh buat apa berkenaan dengan volcano, kita boleh buat 3D printer untuk buat apa, katakanlah as simple as bentuk kumbang ke, kan. Kalau kita belajar berkenaan dengan negeri-negeri, kita boleh buat 3D design macam mana bentuk negeri Terengganu, kan. Lepas tu boleh buat kitchen lagi tu, kalau nak buat kitchen. Okay, alright. So kita tengok ni, kita let move shape around work plane. Okay, continue to the next step. So kita go to the next step. Okay, so sekarang ni kita ada empat box. Okay, kita ada empat box. Okay, let click. Okay, so sekarang ni kita nak macam main game lah. Kita nak membiasakan diri kita tentang skill. Okay, so dia tu masukkan apa? Masukkan box tu ke dalam setiap setiap kotak yang dibagi tu. Sini satu. Okay, kotak ini satu. Dia pun bawa ke sini dua. Okay. Kita pun bawa lagi. Okay. Tiga. Okay. Dan ini kita pergi ke atas lah. Okay. Ini kita masukkan ni ke empat. Okay. Cuba next step. Okay. So nampak. So kita dah belajar macam mana nak move, kan. Benda ni seronok. Mula-mula kita nak belajar skill. Maksudnya dia ada satu sebelah kiri dia punya lesson. Betul. Sebelah betul. Dia terus dia punya kita punya terus lesson dan praktikal. Betul. Yeah. Dan satunya bagusnya TinkerCAD ni boleh gunakan ID Delima. Kan? You tak perlu ada Gmail sendirilah, you tak perlu ada apa, tak perlu ada account sendiri. So boleh terus pakai account Delima, Okey. So lesson dah complete. So kita boleh pergi lesson yang lain. Okey. Anyway, mungkin kita stop dekat sini sekejap. Bukan stop lah. Kita nak beralih kepada circuit design. Boleh tak, cikgu, Boleh. Kita pergi sendiri, saya rasa cikgu pun lepas ni dah boleh buat dah ni aktiviti 3D design dengan anak-anak ni. Boleh? Boleh. Okey, so sekarang ni kita kembali kepada home. Kita pergi kepada atas ni TinkerCAD dashboard. Okey, kita pergi TinkerCAD dashboard. Okey. Alright. So sekarang ni saya nak tunjukkan. Dan tunjukkan Dah nampak Itu tadi kita belajar tentang 3D design, betul cikgu Betul Okey. So anak-anak boleh boleh stop dulu buat 3D design, kita sambung kejap lagi. Atau nak sambung kat rumah pun boleh. Pada siapa yang ada komputer, yang ada internet dekat rumah boleh buat. Okey. Semua sekali boleh tak kita nak pergi pada circuit? Nampak tu circuit. Nampak cikgu Nampak. Okay. So kita nak pergi kepada, kita boleh buat create new circuit, tapi kita terus pergi kepada learn Pergi learn. Tekan learn. Okay. Tekan learn dekat sini. Okay. So dekat sini dia akan pergi dekat 3D. Nampak tepi ni 3D. Kita tekan yang bawah ni, dia ada pilihan 3D, circuit ataupun code blocks Boleh cikgu Nampak Dia ada 3D, circuit and code block. Code blocks tapi okay. Untuk tujuan hari ni kita tak sempat nak buat semua. Tapi kita buat 3D dengan sikit. Code block nanti kita simpan boleh tak cikgu? Kita buat nanti apa session yang lain. Boleh? Dengan boleh, SMC. Boleh. Boleh Okay, kita go sikit. Okay, kita go sikit. So yang best sikit ni nampak ni? Banyak projek ni? Nampak. Nampak Okay. Dia bagusnya sikit ni kan? Tanpa kita ada physical benda, contohnya wire,
LED bateri kita dah boleh buat simulasi. Okey cikgu kita boleh buat simulasi. So, kita boleh buat simulasi. So kita pergi kepada lesson yang pertama. Okey. Kita klik kepada start simulating Right? Kita klik dekat situ. So, start simulating. Okey, macam mana anak-anak dia dah start nak buat sikit ke ataupun dia dah tak buat benda lain? Ada. Sentiasa ikut. Alhamdulillah. Okey. Alright. So sekarang ni kita nak buat yang baru. Okey. Let's learn how to test a circuit design with a simulator. Kita tekan next. Okey, so sekarang ni dia nak tunjuk macam mana nak buat, macam mana kalau benda ni dah ada kita nak simulate Kita pun tekan. Maknanya bila kita buka lesson tadi, design ni dah ada. Cuma dia nak ajar kita macam mana kita nak start simulasi. Boleh Okey. So dia suruh kita tekan simulate. Kita simulate, nampak tak tu? Lampu LED menyala merah. Betul Okey. Alright. So bila dah habis yang tu, kita pun tekan next. Congratulations, kita dah simulate kita punya circuit yang pertama. Okey. Alright. Tapi saya rasa mesti cikgu nak buat macam mana nak buat circuit ni. Betul tak? Okey, kita ajarlah Okey. Satunya saya nak tengok. Okey. So daripada sini kita nak tengok satu-satu especially ini adalah teori circuit. Teori circuit dia mesti daripada untuk litar DC ataupun direct current, litar terus. Okey. Ada plus dan minus. Okey. Atas ni adalah plus, bawah ni adalah minus terminal. Ini adalah perintang Ini adalah diode. Diode ataupun LED dipanggil LED. Okey, ni anode, ni kathode. Ini adalah LED. Ini adalah wire lah disambungkan. Kenapa kena ada perintang? Sebab kita tak nak bagi LED ni terbakar. Betul cikgu Betul cikgu Correct me if I'm wrong Okey? Alright. So sekarang ni okey, dia punya nanti kalau anak-anak dah boleh ikuti pembelajaran tu boleh go through lesson. Tapi sekarang ni saya nak buat secara live, kita nak buat design. Macam mana nak buat di circuit Kita go tu ticker cat pada dashboard tadi Okey? So ni saya teringat ni, dulu-dulu masa kecil-kecil kita tak ada apa simulation ni, kena buat sendiri je kena pakai wire lah, sambung LED lah kena sambung perintang lah dan sebagainya. Tapi budak-budak sekarang dia beruntung sebab ada banyak ada banyak tools ataupun alat pembelajaran dekat luar sana yang kita boleh simulate tanpa kita beli. Okay, so cikgu nampak tak sekarang ni? Nampak Nampak. Nampak okey. So dekat atas ni sebenarnya dia ada bagi nama nama ni dia panggil nama je, dia panggil apa? Random lah. Tapi kita boleh tukar nama ni Tukar nama ni. Tukar nama ni kepada tulis SK Kertih. SK Kertih lesson 1. Okey boleh Cuba macam tu Alamak dia tak tukar. Nampak tu. SK Kertih lesson 1 Maknanya boleh tukar nama atas tu Boleh tukar nama atas ni, boleh tukar Ada macam tukar nama file lah. Okey. So yang pentingnya dekat sebelah sini tadi kita dah start simulasi. Okey. Tadi kita ingat tak kita ada LED. Okey, tepi belah kanan ni dia ada komponen So komponen ni dia ada basic, dia ada all, dia ada Arduino, ada circuit assembly dan all dan macam-macam. So, sekarang ni kita nak pergi pada basic. Kita ambil basic. Basic So ingat tak tadi macam kita buat ticker cat yang design Kita tekan mouse, kita drag. Tekan kita drag So yang pertama kita pun ambil LED ni kita pun drag pun sama juga drop. Okay, menarik. Kita drag So dekat sini sekarang ni bila kita buat kat sini kita boleh namakan ni LED. Katakanlah ni LED 1 dan sebenarnya kita boleh tukar color ni. Nampak ni? Color tu boleh tukar lah. Kuning. Kita nak ambil color ambil blue lah boleh? Blue. Kita ambil blue. Okay. So apa lagi yang perlu adalah nampak tak tadi kita ada apa? Bateri betul tak? Jadi resistor dengan bateri. Okey. Kita ambil bateri ni kita pun letak di sini. Nampak dah keluar bateri. Okey. Dia panggil coin cell bateri 3 volt bateri. Kalau kita klik kat LED tadi dia keluar LED. Klik dekat sini keluar. Ni kita boleh bagi nama dia, okey. Apa lagi? Cikgu nampak apa lagi yang perlu adalah resistor tadi. Resistor letak di sini. Okay, boleh nampak Okey, so sekarang ni bila pergi resistor ataupun perintang, kita kena letakkan nilai. Boleh Nilai
So nilai yang kebiasaannya orang pakai adalah 220 ohm. Kat sini Oh. kilo ohm kan. Kita boleh tukar kepada ohm. Okey. Kita tukar dia punya perintang. Kalau dulu kalau saya ingatlah eh, macam mana cara kita nak baca perintang ni, cikgu ingat tak macam mana nak, cara nak baca perintang? Macam mana? Macam mana cara kita nak baca perintang tu, nak tahu nilai dia? Dia sebenarnya nak baca nilai ni dekat color, nampak ni color ni. Kalau Color ni. oh, dia Ah, okey. color ni macam makna ni. Tengok eh, kalau cuba kita tukar dia jadi kilo ohm eh. Nampak dia tukar color kan? Dari yang Okey, color, okey. color, color atas tu. Ya, yang ni adalah 220, Warna yang ni kuning kilo. tu. Ah, tu K. Kalau yang ni ohm, ah, dia punya color yang ni tak, dia tak berubah lah. Yang merah ni. Tapi kalau kita letak 500 lah. Ah, nampak dia tukar color kan? Hijau, hitam. Kalau kita tukar 220, merah dengan merah. Okey? Okey. Ha, ni sebenarnya dah siap dah ni. Ha, kenapa dia tak menyala? Sebabnya kita tak ada, kita Tak tak ada ada sambung. kena. Ha, macam ni kita nak sambung. Ha, kita pun sambung. Dekat ni kan? Positif kan? Kita ambil. Positif. Ha, kita klik dia, nampak ni? Macam SAMLab lah ni. Ah, okey. Betul macam SAMLab. Okey. Ha, kita pun klik satu lagi, terminal 2. Pergi Anak kepada kita. Anak dia. Anak. Okey. Ah, ha, tu. Lepas tu yang ni kita pun ambil katod ni. Kita pun Terus. sambung. Ha, kita, Buat sambung. kita pun kita nak corner kan. Nak buat macam ni boleh. Tapi dia tak cantik lah. Kita pergi sini. Pilih satu sini. Lepas tu kita pergi bawah. Pilih bawah. Pusing lagi sini. Pilih sini. Dan naikkan dia. Nampak? Oh. Ha, tapi kenapa tak jalan? Betul tak? Ha, kenapa tak jalan? Sebab kita tak tekan simulation. Nampak tak ni? Okay. Lepas dah siap, baru tekan start simulation eh. Simulation, okay. Satu, dua, tiga. Nampak tu? Dia dah berlalu biru. Nampak? Nampak, nampak. Kalau kalau saya ingat dah tadi, bila saya scroll kan, dia boleh zoom kan? Ha, samalah macam ni. Ni saya scrollkan saya punya mouse, saya boleh zoom kan? Nampak eh? Saya zoom kan? Okay. Zoom besar tu. Nampak eh? Ini saya naikkan takar. Ini adalah bateri. Saya zoom kan? Okay. Saya boleh zoom kan. Okay, saya nak, apa anak-anak apa dah dah buat tak? Ada tak apa anak-anak kita yang dah siap? Boleh kita tengok tak? Ada yang dah buat. Ah. Okey, ah, dia dia apa so macam mana? Budak-budak apa anak-anak okey tak? Buat circuit design. Okay. Ada yang ikut lesson sama macam Cik Adin buat. Okey, ada yang ikut lesson lah. Ah, so yang ni kita nak tunjukkan macam mana nak buat circuit lah eh. Boleh cikgu eh? Boleh, boleh. Itulah salah satu sikit yang kita boleh buat. Okey. Kita pun kita boleh tengok. Okey, ini adalah sikit yang biasalah. Okey, sebagai contohnya kita boleh ni kita kalau klik sini, saya boleh delete-kan dia, tekan delete. Tekan delete eh. Okey. Apa kata kita masukkan satu, ada tak buzzer eh? Ada motor. Ah, kita tengok bawah ni apa yang ada eh. Kita ada resistor LED, kita ada push button. Okey, kita ada potentiometer kan. Kita ada DC motor, diod, kita ada macam-macam dalam ni lah. Okay, cuba kita nak letak switch boleh tak? Switch ni dekat push button. So saya letak, ambil push button ni, saya letak di tengah ni lah. Okay, cikgu boleh eh? Nampak eh? Nampak, nampak. Okay, so kita pun ambil satu ni. Satu katod ni. Pergi dekat. Sekejap eh, saya ambil sini. Sorry, ni depan. Saya pun pergi sini satu. Terminal. Dua. Kita pergi lihat satu lagi. Terminal dia. Terminal satu lagi ni. Saya pergi ke sini. Pergi ke sini. Kita cuba dulu eh. Kalau ni saya tengok, nak tengok saya betul ke salah. Jangan risau. Kalau salah, kita boleh cuba dan buat yang lain lah. Saya nak biar kita tahu yang kita buat salah ke betul. Okay. Okay. Sekarang ni kita cuba simulate. Bila dah habis ni, kita simulate. Tengok eh, kenapa tak nyala? Kita kan nyala tak? Ha, nampak tak gue? Nyala tak? Ha, ni saya tekan dengan ni. Nampak nyala eh? Nampak, nampak. Ha, nampaknya ada kan? Kita cuba. Ini kita ada empat kaki. Kita stop. Kita cuba tengok. Kita nak tengok kalau buat combination lain boleh tak? Kita kan dulu. Kita pun sambung yang bawah ni boleh tak? Ha, boleh, boleh nyala ke tidak? Kita sambung. Start simulasi. Kita tekan. Ha, kalau macam ni, tengok. Dia tak berfungsi sebab dekat sini dia terus ada connectivity lah. Nampak tak tu eh? Ya. Yeah. Dia tak sama. Ah, ha, dia tak melalui switch. Dia tak okay. Ha, so kita pun padam balik. Kita ambil terminal 1B ni.
Okey. Kita connect kembali pada sini. Ya. Pada kita punya terminal negatif. Okey. So kita pun sini dia. Kita pun tekan. Cuma tekan eh. Cuma tekan. Okey. So sekarang ni. Okey. Kita nak belajar. Kenapa ada perintang tu? Okey. Cikgu nak kenapa ada perintang? Antara tujuan dia. Ya. Yeah. Kenapa kena ada perintang? Okey. Okey, dia punya jawapan dia, kenapa ada perintang eh? Sebab LED tu dia panggil dia punya tahap arus yang dia boleh bawa eh. Okey. Tahap arus yang dia boleh bawa. Dia tak boleh bawa arus yang berlebihan. Kalau buat arus yang berlebihan, dia akan meletup. Okey? Ya. Yeah. Akan meletup eh. So, sekarang ni apa kata? Saya buang resistor ni, saya sambung terus. Nak tengok apa dia cakap eh. Okey. Saya pun tekan stimulate. Okey, nampak dia ada bagi amaran eh. Okey, dia bagi amaran. Bagi amaran kita. Ha, dia tak nampak. Okey, dia cakap apa tau. Current sekarang ni yang melalui LED adalah sebanyak 61 mA. Okey. Yang mana LED ni dia punya recommendednya boleh 20 mA sahaja. Okey, so untuk mengelakkan LED ni daripada meletup ataupun untuk memanjangkan jangka hayat dia, okey, kita kena kurangkan dia punya arus. Arus tu kita kena kurangkan. Okey, macam mana kita nak kurangkan arus tu? Kita kena letak dia perintang lah. Nah, perintang ni dia akan menghalang ataupun dia akan mengurangkan jumlah arus yang masuk ke dalam LED tersebut. So kita pun kena letaklah resistor, okey. Letak resistor yang kebiasaannya pengiraan dia adalah 220 ohm. Okey. Kalau banyak sangat perintang nanti dia tak menyala pula. Ha, sebab arus sikit sangat. Kalau perintang dia kecil sangat pula tak boleh juga. Ha, eh. Sebab dia akan dia cakap sekarang ni LED tu ada 38.9 mA. Okey. Alright, so saya tunjukkan besarlah. Tunjuk besar sikit. Nampak eh? Saya tunjuk besar sikit macam tu. Kalau kita gunakan M yang kecil, masih lagi current dia 38.9. Okay. So kita kena naikkan lagi perintang tersebut sehingga lebih kurang 220 ohm eh. So kita start balik. Tengok dia menyala dan tak ada keluar apa-apa amaran. Okay. Bayangkan kalau kita buat benda ni secara apa, menggunakan fizikal eh. Kalau kita tersilap je kita tersilap tak letak perintang yang betul eh, LED kita boleh terbakar. So kita kena ambil LED yang baru kan. So kena ambil LED yang baru, kena beli yang baru. Tapi kalau dengan adanya benda yang ni, dengan simulasi ni, dia agak mudah lah. So tak ada perlu LED yang yang fizikal. Okay. Alright. So mungkin kita mungkin akan stop dalam 5 minit lagi. Mungkin saya nak dapatkan pandangan cikgu, nak dapatkan maybe boleh panggil tak seorang dua murid boleh bercerita macam mana pengalaman dia guna Tinkercad. Boleh cikgu eh? So saya serahkan kepada Digital Heroes. Okey, sekejap saya panggil eh. Ada pengalaman tu. Okey. Ha, boleh duduk. Boleh duduk. Jom. Kita tengok macam mana. Boleh perkenal nama. Nama adik siapa? Nama saya Engku Muhammad Saifullah. Engku Muhammad Saifullah. Darjah berapa dia? Saya darjah 6. Darjah 6. Okey. So ini adakah ini kali pertama menggunakan Tinkercad? Betul. Kali pertama. Kali pertama. Tapi kali pertama ni pun rasanya dah boleh buat. Boleh buat lah. Okey. Tapi mula-mula kita buat apa? Kita buat 3D kan? Macam mana? Yang tadi mula-mula kita buat 3D kan? Haa. 3D design kan? Haa, kita buat 3D design. 3D design lah. Apa, ini permulaan. Nanti Cikgu Rizwan akan ajar lah tu. Macam mana nak buat, boleh? Boleh, boleh. Nanti Cikgu Rizwan mungkin dia, nanti kita kalau ada kesempatan nanti mungkin kita boleh share dengan Cikgu Rizwan. Kalau Cikgu Rizwan perlukan apa-apa daripada kami, kami sedia membantu. Boleh? Terbaik eh? Boleh, insyaAllah. Okey. Boleh panggil seorang lagi nak tanya pasal yang buat circuit tak? Ada tak yang tu adik belakang tu ada buat circuit tak? Seorang lagi.
Ada seorang lagi ah, ni. Husna, Husna. Husna, jom. Husna, cakap sikit Husna. Macam mana awak buat ni? Jom, jom. Ya, cuba. Okey, Assalamualaikum Adik Husna. Ya, yeah, betul eh? Betul eh? Teacher cakap betul eh? Adik Husna tadi ada belajar nak buat LED tak? Ya. Ada. So macam mana? Rasanya lepas ni rasanya nak buat eksperimen lagi tak guna Tinkercad? Nak. Nak buat lagi. Ha, kalau minat nanti boleh buat bermacam-macam elektronik, projek elektronik kan. Kita buat dekat simulasi, bukan nak cakap kita tak perlu guna fizikal eh, tapi kita buat dekat simulasi supaya dia boleh berfungsi dulu. Dah berfungsi kemudian barulah kita buat secara fizikal dia eh. Boleh eh? Kan? Baru senang. Kita sekarang ni kalau kita terus buat secara fizikal, kena buat banyak kali. Kalau tak jadi kan, kita kena buat lagi. Tapi kita buat simulasi dahulu, kemudian barulah kita buat yang fizikal. Boleh adik? Adik Husna boleh eh? Boleh. InsyaAllah nanti SK Kertih akan jadi one of the champion dalam 3D design, dalam circuit design dan juga code block menggunakan TinkerCAD. Boleh eh? Adik eh? Okey? Okay. Alright, so saya kembali kepada Cikgu Rizwan. Mungkin Cikgu Rizwan ada sepatah dua kata sebelum kita tangguhkan dulu sesi kita. Okey. Baik, terima kasih Cik Adlin dan Projek Mika kerana sudi bersama dengan pelajar SK Kertih dalam hari ini hari keempat My Digital Maker. Dengar eh? Dengar. Okay. Jadi terima kasih kerana mengajar kami Tinkercad, benda baru, dan 3D printer, 3D design. Jadi insyaAllah SK Kertih akan belajar dan buat sesuatu lah selepas ni menggunakan Autodesk Tinkercad. Okay, alright. So kita pun dah hampir ke penghujung rancangan. Itu sahajalah untuk hari ini. Terima kasih kerana menjemput kami. Terima kasih. Dan jumpa lagi. Jumpa lagi. Yeah. Okay. So sebelum kita berpisah, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Rizwan kerana sudi bersama kami pada hari ini untuk memeriahkan hari keempat Digital Maker Virtual Fair 2020. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya SK Kertih. Okay. InsyaAllah. Rizwan dan anak-anak sama berjaya. Okay, so bye-bye Digital Heroes. Bye-bye Digital Heroes. Bye-bye. Bye-bye. Semua. Bye-bye. Wah, semua. Jom. Bye. Okay, bye semua. Bye, cikgu. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.